Oh, my sister nak makan nasi kandar dekat sini. Nasi kandar. My sister wants to eat nasi kandar dekat sini. Apparently, this is the best nasi kandar. Hello. Hello. Ichi kena cakap hello. Hello. Nasi kandar Zainul. Nasi kandar. Zainul. Oh my god, besarnya. Tengok tau. Baik tu. Guess not. I don't know what to eat. Oh, so good. So good. Yummy, yummy. Oh, banyaknya nasi. Gemuk. If this is not the best nasi kandar, I don't know. Kalau kau tak pernah datang sini, kau memang tak faham. Nak hati. Nasi kandar. Terbakar tangan. Mana sekarang so komplit? Tali. Kak, cakaplah hello. So tak boleh makan nasi, so dia makan ayam dengan kuah. Hati ayam sama dia teruk.